Akta Perkeso bakal dipindah bagi menggalakkan lebih ramai ibu kembali bekerja selepas melahirkan anak. Prosedur pembukaan taska di pejabat akan turut dipermudah. Perkeso akan meminda aktanya untuk membolehkan pemberian geran bersamaan 80% daripada nilai gaji yang diinsuranskan pekerja. Dianggarkan lebih 130,000 wanita yang kembali bekerja selepas bersalin akan mendapat manfaat daripada geran ini melibatkan dana keseluruhannya RM290 juta. Pusat jagaan di aras pejabat yang lebih tinggi akan dibenarkan. Insentif cukai sedia ada dan allowance jagaan kanak-kanak serta kos menyediakan pusat jagaan di pejabat diteruskan.